هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. Sidang hadirin mukminin, kita sambut Maulidur Rasul baru-baru ini 12 hari bulan Rabiul Awal. 12 hari bulan Rabiul Awal, kalau tuan-tuan lihat dalam buku ataupun kitab Ar-Rahiqul Makhtum yang dikarang oleh Al-Syeikh Al-Mubarak Furi, kitab Ar-Rahiqul Makhtum mendapat hadiah pertama dalam pertandingan penulisan kitab-kitab sirah ataupun buku-buku sirah yang dianjurkan oleh Rabitah Alam Islami. Dia dapat tempat yang pertama kerana antara yang diukur ialah kesahihan fakta yang ada dalam penulisan berkenaan. Al-Syeikh Al-Mubarak Furi mengatakan bahawa tarikh kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah 9 hari bulan Rabiul Awal dan tarikh kewafatan Nabi adalah 12 hari bulan Rabiul Awal. Nabi lahir hari Isnin, Nabi wafat juga hari Isnin. Lahir hari Isnin, wafat hari Isnin, itu tidak dipertikaikan. Lahir bulan Rabiul Awal, wafat bulan Rabiul Awal juga tidak dipertikaikan. Tapi yang menjadi pertikaian ialah adakah benar Nabi kita lahir 9 hari bulan Rabiul Awal? Nabi wafat 12 hari bulan Rabiul Awal, itu adalah fakta yang benar. Maka soalan untuk kita jawab malam ni, tuan-tuan sekalian, ialah adakah kita sekarang ini menyambut Maulidur Rasul, kita bergembira menyambut Maulidur Rasul pada hari kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Itu antara benda yang kita nak kena kaji semula. Mungkin tuan-tuan akan kata, ustaz, mesti ada datang daripada mana-mana. Ya, ada datang daripada sumber seperti sirah Ibnu Hisham antaranya. Tapi sumber itu adalah sumber yang sanad dia terputus, maka dia tidak boleh dijadikan sebagai hujah